Okay, hi Shanas, hi Kim. Hi, Assalamualaikum. Salam, apa khabar? Baik, Alhamdulillah. Macam mana puasa Shanas, okay? Puasa Alhamdulillah, tak ada tergelincir lagi kot. Angin kan? Oh, betul. Tak belum tergelincir lagi. Pun So, you guys boleh cerita sikit tak tentang projek terbaru? Perempuan di Buang Lindungan Kaabah ni, cerita ni sebenarnya berdasarkan novel. Novel ni is one of the best novel at the moment pun. And saya bersyukur sebab kali ni dapat selalu memang nak shoot dengan Shanas. Sebab so, I like the way dia punya acting aku semua. Akhirnya dapatlah jumpa Shanas dan everything. And it's a nice person and everything. And then back to the story. Cerita ni is very banyak moral dalam cerita ni. Banyak orang kena kena tengok cerita ni sebab pesan-pesan moral ni banyak tentang agama dan tentang seseorang itu ingin mencari tahu tentang agama. Okay, actually Perempuan Lindungan Kaabah ni satu karya hebat. Okay, digarap oleh Novel. So dapat pula director abang Loy dan juga Kak Zila juga producer. So saya dah bekerja 2 kali dengan Kak Zila. One is bukan kerana aku tak cinta. Dan sebenarnya masa sama-sama naik bukan kerana aku tak cinta, ialah Ariana Rose. So saya selalu tengok dia, dia selalu tengok saya. So sama-sama tengok macam mana acting. So finally kita dapat kerja sama. Memang kita ambil 30 minit je lah untuk jadi gila bersama. Itu je lah. So tak ada masalah. So Perempuan Lindungan Kaabah, the specialty dia buat Perempuan Lindungan Kaabah, dia because dia satu buat agama non-Muslim actually. And then it's like something that macam marriage life lah. Why is marriage life is actually complicated, but kita yang buat benda tu complicated. Tapi sebenarnya senang. Okay, macam dalam lima perkataan, macam mana Keith nak describe Shanas Ahmad? Gila bro, agak bahaya lah. Ni sebenarnya dia kasar, nampak macam kasar sebenarnya dia. Lutak. Tak ada lah. He's a very nice person to work with, and inside and outside set he's a very good person to get to know. Trust me. Okay. Ada tak sesuatu yang you tahu yang orang ramai tak tahu tentang Shanas Ahmad? So far, I know he's a very humble person lah. He's a very very humble person. Apa yang orang cakap and everything. For me personally, I kenal dia, he's a very humble person. So Shanas pula, macam kalau dalam lima perkataan tentang Keith pun. Okay, 5 words about Keith yang boleh cakap. Dia multi-talented, charming, dan juga dua lagi saya boleh cakap, dia workaholic jugalah saya boleh cakap. And sebenarnya Keith Poo ni orang banyak nampak dia macam suka bagu macu, sebenarnya dia sangat lawak. Saya boleh cakap dia sangat lawak sebenarnya. Kalau orang boleh tidur duduk sebelah dia, okay, hebat lah. Tapi kalau orang tak boleh tidur tu, okay, normal lah. Dia memang ni, dan juga dia punya sahabat baik dia Mr. Arul dan juga manager dia yang agak Allahu Akbar. Itu je. Okay, ucapan untuk peminat berdua? Ucapan saya kepada peminat adalah semoga peminat boleh terima cerita ni and boleh bagi feedback kepada kita setelah nonton cerita ni supaya kita boleh improve ourselves in the future. Dan bagi saya pula, saya harap korang boleh terima lakonan saya dan cuba jangan letak jebat dalam Faris. Kita cuba, saya pun cuba alihkan perhatian Faris dan jebat juga. So insyaAllah, new sparring dengan Daniel dan juga Faradiah, my first time. So insyaAllah orang boleh suka ke orang tak boleh suka, please give us a big.